Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada semua penonton dan pendengar podcast Sinar Harian bersama-sama saya Haizir Osman dalam segmen Plot Twist di mana kita akan membincangkan isu-isu semasa yang berlaku dalam negara pada ketika ini. Saudara, susulan uh, pendirian tegas yang disuarakan oleh kerajaan berhubung isu pendudukan Palestin oleh rejim Zionis Israel khususnya di bumi Gaza dikatakan oleh yang amat berhormat Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim dalam satu perhimpunan solidariti Palestin yang diadakan di stadium Aziah Bukit Jalil baru-baru ini mengatakan bahawa Malaysia menerima ancaman daripada pihak luar terhadap uh, isu ekonomi dan sebagainya. Saudara pastinya perkara ini menangkap keresahan dalam kalangan kita. Adakah sejauh mana keseriusan dakwaan ini? Adakah ia akan menjejaskan uh, prestasi kewangan negara dan adakah ia akan mempengaruhi juga pelan-pelan dan rancangan-rancangan yang dikemukakan oleh kerajaan kerana kita baru sahaja mendengar pembentangan belanjawan 2024 yang dibentangkan oleh Yang Amat Berhormat per Perdana Menteri merangkap Menteri Kewangan pada 13 Oktober yang lalu. Jadi soalan-soalan berkaitan tentang perkara ini akan kita tanyakan sehari kita berasa amat beruntung dan bertuah kerana pada hari ini di studio Sinar Harian kita bawakan kepada anda seorang tokoh yang berautoriti untuk menjawab soalan-soalan ini yang saya rasa beliau lah orang yang paling layak selepas daripada Perdana Menteri dan Menteri Kewangan. Kita bawakan kepada anda yang amat yang berhormat Timbalan Menteri Kewangan 1 Datuk Seri Ahmad Maslan. Assalamualaikum Datuk. Assalamualaikum warahmatullahi salam perpaduan salam Malaysia Madani. Terima kasih saudara Haizir Osman. Terima kasih sinar harian yang uh, memberikan saya masa untuk berada dalam uh, alam maya ya, media maya, podcast uh, pada ketika ini dan mudah-mudahan apa yang kita bincangkan di sini boleh menambah ilmu dan maklumat kepada semua yang mendengar. InsyaAllah. Dato' ini kali pertama dalam sesi podcast begini ataupun dah banyak kalilah? Saya kena mengaku dan <laughs> uh, menyatakan bahawa ini kali pertama. Okay, kali tak. pertama podcast. Saya dengar beberapa kali tentangnya. Uh, tetapi kita biasa live juga. Ya. Semuanya atas tajuk yang sama iaitu mengenai uh, Belanjawan 2024. Baik Dato' saya rasa saya nak tanya direct lah. So, ya tentang belanjawan ni okey kita rasa banyak soalan-soalan yang telah ditanyakan cuma selain daripada isu belanjawan bagaimana kerajaan akan membantu rakyat melalui pelan-pelan perancangan dan sebagainya saya rasa kita nak tanya juga tentang apa yang diungkapkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dalam perhimpunan solidariti Palestin baru-baru ini apabila mengatakan bahawa wujud ancaman luar adakah perkara ini dalam sepanjang pengetahuan Datuk dalam mesyuarat di kementerian dan sebagainya adakah ia menjejaskan prestasi kewangan negara dan juga mempengaruhi bagaimana kerajaan akan menguruskan Belanjawan 2024 yang baru sahaja dibentangkan? Soalan yang payah untuk <laughs> dijawab. Saya berada di perhimpunan itu. Okay. Saya berada salah seorang Timbalan Menteri yang hadir di Aziata Arena dan saya mendengar dengan teliti segala ucapan Perdana Menteri dan saya juga berada di tiga waktu pertama Timbalan Perdana Menteri membuat kenyataan Uh, kenyataan menteri mengenai Palestin dan Israel peperangan yang berlaku sekarang Lepas itu perdana menteri juga uh, membuat kenyataan mengenai Palestin Israel kemudian perdana menteri sekali lagi uh, dua hari lepas eh membuat kenyataan mengenai Palestin Israel jadi ha, perkara ini menjadi satu uh, perkara yang uh, serius uh, kita tahu bahawa sudah lebih 8,000 orang dibunuh dan lebih 3,000 daripada 8,000 itu adalah kanak-kanak. Uh, ratusan masjid dan sekolah telah dimusnahkan. Uh, begitu juga hospital dimusnahkan. Uh, peperangan masih lagi tidak berakhir. Belum ada gencatan senjata walaupun banyak kali diminta uh, tetapi tidak ada kesepakatan daripada United Nations. Dan Perdana Menteri juga berucap di UNGA, United Nations General Assembly, uh, untuk perkara yang uh, dipertikaikan ini. Uh, pihak Barat sentiasa merujuk kepada serangan tujuh hari bulan sepuluh yang dibuat oleh Hamas. Tetapi mereka kurang merujuk kepada segala kezaliman dan penindasan sejak daripada tahun 1948 hingga Oktober 2023 itu begitu tidak adil sekali segala rumusan yang dibuat. Kita sebagai sebuah negara OIC dan ASEAN tentunya menyatakan pendirian dan tentunya daripada pendirian itu ada um, apa ni bantahan-bantahan yang tertentu ya tentunya ada um, apa yang panggil sebagai ancaman secara langsung tak langsung. Ini diakui oleh Ketua Polis Negara dalam akhbar-akhbar pada hari ini. Uh, bagaimana ketua polis menyatakan memang ada uh, apa ni ancaman dan keselamatan Perdana Menteri ditambah dengan bodyguard dan kawalan uh, dan kita harap tidak ada apa-apa yang berlaku dan kita tahu bahawa uh, agensi perisikan Israel ada uh, dibongkar menjadi tajuk utama dalam akhbar-akhbar beberapa uh, bulan yang lepas uh, bagaimana uh, rakyat Malaysia sendiri dijadikan ejen oleh Mossad. Hmm. Jadi ini ini bukan perkara uh, yang mudah-mudah tetapi adalah perkara yang serius uh, tentang perkara itu, tentang detail apa semua Perdana Menteri ada menyebut dalam uh, jawapan di Parlimen antaranya bagaimana uh, Duta Malaysia ke uh, Amerika Syarikat iaitu uh, Datuk Seri Nazri Aziz dipanggil uh, oleh pihak Amerika Syarikat mengenai apa pandangan dan apa uh, pendirian pendirian Malaysia adakah ingin mengakui bahawa Hamas adalah sebuah agensi uh, ataupun organisasi teroris hmm. tentunya kita kata lah. ya begitu juga nota uh, yang tertentu yang diberikan dua kali kepada Malaysia melalui kementerian luar oleh uh, kerajaan mereka syarikat itu semua adalah uh, boleh digolongkan Sebagai ancaman-ancaman secara tidak langsung dan secara langsung. Walau bagaimanapun, saya berpendapat kesan kepada ekonomi oleh kerana perniagaan kita bukan hanya dengan Amerika Syarikat. Perniagaan kita berdagang dengan seluruh dunia. Negara dagangan pertama kita ialah negara China. Negara dagangan kedua kita ialah Singapura. Memang negara Amerika Syarikat salah satu negara dagangan utama, tetapi kita telah meluaskan perdagangan negara kita kepada banyak negara. Oleh itu saya tidak nampak kesan kepada ekonomi yang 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 serius terhadap apa yang berlaku ini. Baik Datuk, mungkin dari segi apabila Datuk Seri Anwar Ibrahim menyebut ahli parlimen Eropah sebagai secara khususnya adakah peluang ataupun potensi pelaburan dari sebelah sana utamanya Eropah akan terjejas terhadap negara kita? negara Eropah ni ada ada banyak negara. Kalau OAC dia ada 38 negara eh. Uh, tapi kita melihat uh, satu persatu negara Eropah itu, UK telah menyatakan pendirian bahawa mereka menyokong Israel. Walaupun demikian, Jerman, Jerman uh, uh, menambahkan pelaburan ke negara Malaysia melalui Infineon. Saya dah melawat dua kilang Infineon. Satu kilang Infineon di Melaka, saya melawat ketika saya jadi timbalan menteri MITI. Yang kedua, kilang Infineon di Kulim High Tech saya juga melawat dan kita telah ditandatangan keputusan dengan disaksi oleh Perdana Menteri Tuan Tun si Anwar bahawa mereka ingin menambah 25 bilion ringgit lagi pelaburan di Infineon. 5 bilion euros kali 5 ya 25 bilion ringgit. Jadi dia terpulang pada negara-negara tertentu. Saya, saya kira sekali lagi saya ingin mengulang, saya kira ekonomi kita mungkin terjejas sedikit sajalah. Pun begitu apabila kita melihat kadar nilai ringgit, ia dipengaruhi oleh tiga perkara. Perkara pertama ialah kadar FFR Amerika Syarikat yang lebih kurang sama dengan OPR kita ni. 5.5% kita 3.0% ya, perbezaan itu menyebabkan nilai ringgit menyusut dan kedua ialah kadar uh, pertumbuhan negara China yang kurang berangsangkan dan yang ketiga disebut dalam analisa bank negara bahawa peperangan uh, Israel dan juga Palestin ini memang menjejaskan uh, kadar uh, pertukaran wang kita. Walaupun demikian ekonomi ini bukan hanya kadar pertukaran wang. Kemudian tu Bank Dunia dan IMF mengunjurkan KDNK 2024 pada kadar 4.3%, tapi kerajaan yakin pertumbuhan lebih kukuh berasaskan pembaharuan ekonomi Madani. Adakah unjuran ini boleh dicapai berdasarkan apa perkembangan yang berlaku di Timur Tengah? Kita ada um, beberapa angka yang saya ingin kongsikan. Uh, angka pertama ialah mengenai kadar pertumbuhan uh, sebagaimana Hazir sebut tadi bahawa Uh, ingin dimaklumkan kadar pertumbuhan pada tahun ini kita menjangkakan 4%. Tetapi hmm. pada tahun hadapan insya-Allah akan meningkat 4 hingga 5% dan kemungkinan menjangkau kepada 5%. Itu yang pertama dari segi data-data uh, ekonomi. Data yang kedua ialah OPR saya dah sebut tadi 3%. Uh, data ketiga ialah mengenai kadar inflasi uh, sentiasa menurun 1.9% kecuali inflasi terhadap barangan ada lebih sedikit tetapi jika diukur keseluruhan bakul yang mengukur inflasi ini 1.9%. kadar keempat ialah mengenai defisit ya defisit 56% tahun lepas, tahun ini 5%, tahun depan 4.3%. Dan satu lagi ialah ukuran kadar pengangguran ya. 3.4% daripada ukuran-ukuran itu menunjukkan bahawa ekonomi kita berada dalam landasan yang baik. Kita mempunyai fundamental ekonomi yang kukuh. Jadi ekonomi ini bukan hanya diukur dengan kadar ringgit kepada US dollar tapi ekonomi diukur sebahagian besarnya daripada lima perkara yang saya sebut tadi ya. Ukuran ekonomi daripada lima data yang saya sebut menunjukkan bahawa kita berada pada landasan yang betul dan kita akan meneruskan satu lagi ialah apabila kita punya pelaburan yang kita sahkan uh, telah meningkat uh, dan pelancong juga bertambah 60% uh, daripada waktu yang sama pada saat ketika ini dibanding pada tahun lepas Itu menunjukkan ekonomi kita berada dalam keadaan yang kukuh. Baiklah tok sekarang ni kita okay selain daripada isu geopolitik timur tengah yang berlaku dalam negara kita pada ketika ini ialah tentang kebimbangan yang wujud apabila kerajaan mengumumkan penarikan subsidi ayam. Saya rasa mungkin soalan ini lebih uh, patut kita tanyakan kepada menteri pertanian tetapi boleh aje. Okey, Datuk mungkin boleh menjawab dan okay. apakah yang berapa yang kita dapat kita jimat daripada uh, rasionalisasi subsidi tersebut dan ke mana ia akan dihalakan? Ada beberapa rasionalisasi subsidi Tahun ini 81 bilion dia adalah amat membebankan ya 81 bilion. Daripada 81 bilion itu 36 bilion subsidi uh, yang hangus iaitu subsidi RON95 diesel dan juga gas memasak. Dan uh, uh, subsidi yang kita jimatkan daripada elektrik ya yeah, uh, ialah 4.6 bilion ringgit. Dan penyematan 4.6 bilion ini akan dimasukkan dalam wang disatukan. Okey. Lepas itu kita aturlah uh, daripada itu kepada siapa yang kita nak beri. Di antaranya pada tahun depan misalnya daripada 4.6 bilion itu uh, antaranya kita boleh beri uh, STR sumbangan tunai rahmah daripada 8 bilion uh, untuk kita tingkatkan pada 10 bilion. Daripada 8 juta orang menerima kepada 9 juta orang menerima. Sebagai contoh kita beri balik kepada rakyat apa yang kita uh, terima ini jimatan yang kita terima. Kemudian dari segi pelepasan cukai itu, pelepasan cukai ini ada lima perkara pelepasan cukai ini. Di situ sahaja 725 juta ringgit. Ia pelepasan cukai untuk M40 untuk mereka yang bayar cukai itu 725 juta ringgit kita bagi balik kepada rakyat. Jadi dah 2.75 bilion bukan ya? Eh? Uh, daripada 4.6 bilion yang kita dapat. Uh, kemudian tentunya kita ada menambah lagi perkara, -perkara seperti uh hujung tahun kita nak bagi e tunai rahmah uh, 100 uh, ringgit kepada 10 juta rakyat yang berpendapatan uh, 100 ribu dan ke bawah akan menerima e tunai rahmah pada bulan 12 dan wang uh, itu adalah untuk uh, dibelanjakan oleh 10 juta rakyat kali 100 ringgit 1 bilion ringgit di situ 1 bilion ringgit uh, jadi penyematan penyematan ni kita bagi balik kepada rakyat Uh, supaya rakyat uh, boleh belajar dan mempraktikkan uh, e-wallet digital uh, apa ni apa ni wang digital ini uh, dalam ekonomi digital maka mereka boleh mempraktikkan 10 juta orang boleh praktikan uh, sebelum ini mereka ramai yang tidak uh, tahu mengguna hanya orang muda kita bagi tahun ini misalnya kita bagi 400 juta ringgit untuk e-beli rahmah dan iblia rahmah itu diberikan kepada uh, 2 juta orang muda dengan RM200. Uh, tetapi yang e tunai rahmah ni kita nak bagi RM100 pada 10 juta rakyat. Uh, jadi segalanya itu uh, tentunya daripada penjimatan-penjimatan. mengenai ayam ni saya terperanjat apabila melihat um, satu uh, pasaraya. Uh, pasaraya pasar raya Maiden eh. Maiden ini hmm. ni terima kasihlah pasal Seri Amir, Amir, ya? mm -hmm. Amir, a m -E -E r Amir Maidin. Dia keluar dalam TikTok, saya pun share dalam saya punya uh, media sosial. Bagaimana dia kata ayam di Maidin hanya RM7.99 sekilogram. Ada dengar ayam akan naik jadi RM10, RM11, RM12. Ya? Tapi Maidin RM7.99. Itu uh, kalau Uh, apa ni mereka yang beretika peniaga yang beretika pasar raya yang beretika um, mereka boleh menurunkan harga. Uh, saya juga ucap terima kasih kepada Datuk Amir Maidin ni ketika dilaksanakan GST uh, 2015 uh, 1 April beliau menjemput saya 2 3 hari lepas uh, GST dilancarkan saya sendiri pergi ke Maidin dia menurunkan harga barang Sesuai dengan teori yang saya sebut GST menurunkan harga barang Maidin menurunkan harga barang Apabila GST dilaksanakan Kena lah dengan teori yang saya sebut ya. Eh. Dibanding SST dengan GST GST boleh menurunkan harga barang Dan dia berlaku Saya pergi hadir Dan semalam dia keluar lagi uh, Agak gempar dengan kaedah dia tu Bagus lah uh, Kalau ada pasaraya lain yang ikut sekali uh, Tentunya baik uh, perlawanan harga begini bila kita apungkan maka adalah perlawanan harga supply and demand ni uh, insyaallah harga boleh terkawal insyaallah sebab uh, ayam ini kita sudah mencapai ssl self sufficiency level kadar sara diri mm uh, 100% uh, dia dah lebih 100 mm -hmm. 110 ke apa ke okay. ya, pengeluaran ayam jadi dia tidak patut dikawal uh, harganya dia boleh diserahkan kepada hukum pasaran supply and demand penawaran dan juga permintaan. Datuk merujuk uh, teori yang Datuk sebut tentang GST tadi dalam pemerintahan yang lalu. Saya alang-alang Datuk dah sebut pasal okay. GST ni saya nak tanya pasal GST ni kerana ada yang menyebut bahawa belanjawan 2024 ni merupakan bunga-bunga kepada pengenalan semula GST yang pernah kita laksanakan pada satu ketika dahulu tapi mungkin dalam kadar yang lebih rendah. Mm -hmm. Apa pandangan Datuk tentang adakah ia akan direalisasikan dalam setahun dua ini? Dia begini. Ya. Yeah. Uh, sebelum ini kita ada dua cukai uh, SST, sales tax, service tax, cukai jualan, cukai perkhidmatan. Dia punya kadar 5%, 6%, 10%. Kebanyakan cukai jualan 10%. Lepas itu daripada dua cukai ni kita jadikan satu cukai. Nama GST, Goods and Services Tax. Satu je cukai dan satu je kadar. Iaitu 6%. Dan ada lagi satu kosong lah. Zero rated. Kemudian apabila dibantah dengan demonstrasi lah apa segalanya. Kerajaan kalah beberapa sebab lain selain pada GST. Antaranya kesah 1MDB, antaranya macam-macamlah isu yang diputar belitkan. maka uh, GST di hapuskan apabila GST dihapuskan daripada 6% satu cukai kita kembali kepada 5, 6 dan 10% dua cukai iaitu cukai jualan 6% uh, cukai jualan uh, 5 dan 10% cukai perkhidmatan 6%. Uh, kalau kita pergi pasar pasar raya ada sebahagian. Kalau kita pergi uh, Old Town White Coffee, kita pergi McDonald's, uh, siapa lagi? Uh, uh, yang besar-besar apa? Starbucks, apa lagi? KFC. Ni, orang tak apa-apa lah. <laughs> KFC. KFC. Ni KFC eh? uh, Pizza Hut. Dan semua yang seumpamanya itu, dia ada 6% cukai uh, perkhidmatan. Yang rakyat tak nampak yang 10%. Hmm. Itu sebab rakyat tak marah. Hmm. Apabila dilaksanakan SST walaupun 6 jadi 10. Hmm. Dia tak nampak. Hmm. Tapi benda yang tak nampak tak semesti tak ada. Angin kita tak nampak, ada ya. Hmm. Uh, malaikat kita tak nampak, ada. Hmm. Syaitan kita tak nampak, ada. <tapi> uh, kemudian udara yang kita hirup kita tak nampak tapi ada. Begitu juga SST 10% kita tak nampak tapi ada dan akhirnya pengguna juga yang membayar bukan 6% tapi 10% dan lebih kerana SST yang diambil di kilang. Hmm. SST diambil di kilang, kilang kasut, kilang pakaian, kilang uh, uh, buku ya, kilang apa lagi? Kilang perabot, kilang kereta, kilang motor, uh, kilang handphone, ya. semua SST diambil di kilang. Kilang tidak menyerap 10% tu dia akan kenakan kepada kepada pengguna lah. Sepuluh tu oleh kerana ada cukai atas cukai, uh, SST ni ada cukai atas cukai ataupun cukai dua kali, maka yang dibayar kalau barang seratus bukan seratus puluh ringgit. Kalau GST bayar seratus enam ringgit sebab enam peratus. Tapi kalau barang seratus dia boleh jadi seratus lima belas. Dia boleh jadi seratus dua puluh kerana ada elemen cukai atas cukai. Akhirnya pengguna membayar jauh lebih tinggi pada ketika SST dibanding dengan GST tetapi oleh kerana tak masuk dalam resit mereka tak marah hmm. nah, tapi kalau kita nak buat GST tak masuk dalam resit rasanya bagus juga SST tak ada dalam resit rakyat tak marah kalau GST tak masuk dalam resit rasanya rakyat tak marah juga kot <laughs> Jadi pada pandangan tu ada sebenarnya GST ni satu cadangan yang baik untuk dilaksanakan semula tetapi dengan strategi yang lebih tersusun strategi dan kelemahan utama, ya Azir saya kira strategi komunikasi. Uh -huh. Tidak ada siapa yang suka bayar cukai. Uh -huh. uh, Tapi kita kena memahamkan rakyat kepentingan cukai. Satu lagi ialah strategi kita berikan jumlah yang tertentu kepada rakyat apabila mereka kena membayar GST. Tapi pastinya hari tahun ini GST tidak ada pastinya tahun depan GST tidak ada saya tak boleh nak kata GST bila akan diadakan tetapi 173 daripada 194 negara sudah melaksanakan GST atau 90% daripada negara dalam dunia ini sudah melaksanakan GST. Sebagai contoh siapa-siapa yang pergi umrah GST untuk Arab Saudi lah 15%. Kalau Malaysia kenakan GST 15% hari-hari ada demonstrasi lah setiap kali lepas jumaat tak jadi lagi demonstrasi Palestin Israel tapi uh, demonstrasi anti GST tapi uh, seluruh negara jiran kita dah ada GST lama dah dan ia boleh menurunkan ekonomi gelap, penipuan cukai dan sebagainya uh, saya dapatkan maklumat daripada bahagian uh, ekonomi dan fiskal Kementerian Keuangan ketika pelaksanaan 3 4 tahun GST itu telah menurunkan ekonomi gelap daripada 30% kepada 20% dengan lain perkataan GST menutup 10% ekonomi gelap. Dan kalau hmm. kita terus melaksanakan daripada hari itu sampai hari ini, saya kira 20% ekonomi gelap ditutup dan ekonomi gelap kita tinggal hanya 10%. Sekarang ini ekonomi gelap kita 20% daripada KDNK. Ekonomi gelap 20% daripada KDNK itu, apa kesannya pada rakyat? 20% itu boleh dicukaikan tapi cukai itu kita tak dapat. Kenapa tak dapat? Sebab mereka boleh lari cukai dalam sistem SST tapi dalam sistem GST mereka tak boleh lari cukai. Kita kerugian perkara itu ya. Tapi Datuk dengan penerangan yang Datuk berikan tentang kepentingan untuk kita melaksanakan GST seberapa segera kenapa ti kita tidak laksanakan segera ataupun barangkali kita memberikan gambaran kepada rakyat bahawa ia akan dilaksanakan pada satu hari nanti dalam tempoh Katakanlah penggal kedua ataupun suku kedua ekonomi tahun depan dan sebagainya. Kita akan meneliti tentang perkara ini tapi saya ingin maklumkan secara rasmi di sini bahawa Perdana Menteri telah menyebut tahun depan tidak akan dilaksanakan GST kerana kita nak buat subsidi bersasar terlebih dahulu. Mm -hmm. Itu muktamad lah ya. Mm -hmm. Muktamad tentang tahun depan. Okay. Tahun sebelumnya tu belum ada kemuktamadan apa-apa. <laughs> Jadi nak buat satu-satu mm -hmm. dulu. Okay. Apakah maksud subsidi bersasar? Mereka yang layak sahaja menerima subsidi. Elektrik ke, ya, telur ke, uh, kemudian minyak masak ke, uh, RON 95 ke. Bayangkan subsidi kita ni terbalik lah Hazir. Mhm. Uh -huh. Orang yang banyak kereta dapat lebih banyak bukan, ya? Eh? Mhm. Uh -huh. uh, RON 95 subsidi mereka dapat dibanding dengan orang miskin yang hanya ada kereta kecil ataupun motosikal kecil, uh, mana ada dalam dunia ini orang kaya lebih banyak dapat subsidi daripada orang miskin. Malaysia je buat begitu. Oleh kerana itulah kenapa kita perlu mensasarkan subsidi targeted subsidi ini supaya dia adil ya, dia adil. Itu uh, yang kita akan buat tahun depan. Jadi jangan banyak sangat perkara yang berserabut ni. Hmm. Uh, kalau kita nak tambah lagi nanti uh, kuatir uh, penerimaan rakyat itu agak agak sukar ya. Eh? Jadi kita buat satu-satulah. Sekali lagi saya nak menyebut saya tidak tahu masa depan GST hmm. yang saya tahu masa depannya tahun depan itu tak ada. Okay. Tahun 2025 saya tak tahu. Saya tak boleh nak komen lagi. Dato' okay. uh, daripada Pelanjawan 2024 yang dibentangkan uh, 13 Oktober lalu oleh Perdana Menteri yeah. nampak ada pengenalan kepada cukai-cukai baru kepada golongan kaya dan maha kaya. Um, ini rasanya mungkin merupakan satu trademark Perdana Menteri sejak beliau merupakan Menteri Kewangan lagi. Apabila beliau Uh, seolah-olah mensasarkan golongan kaya ini. Adakah uh, perkara ini tidak akan uh, backfire kepada kerajaan? Contohnya dengan mengenakan cukai ataupun mensasarkan golongan kaya ini, mereka akan memindahkan kos tersebut kepada pengguna kerana barangkali mereka merupakan golongan peniaga. Dan adakah ini tidak kita tidak takut perkara ini akan berlaku? Uh, saya kira yang dimaksudkan oleh Perdana Menteri itu ialah subsidi sasar tersasar ini telah memanfaatkan T10, eh, T10 hmm. rakyat. T10 ni ialah uh, 10% yang paling kaya di negara lah. Uh, terima kasih kerana mereka membayar cukai syarikat, mereka membayar cukai pendapatan yang tinggi itu kita tak nafi. Terima kasih. Walau bagaimanapun, saya kira mereka tidak layak untuk menerima subsidi RON95, hmm. subsidi minyak masak, subsidi beras, subsidi telur, subsidi ayam yang sekarang ni semua orang dapat. Termasuklah uh, rakyat Uh, asing 3.5 juta yang rasmi angkanya itu pun semua dapat eh? Jadi kita nak memperbetulkan perkara ini. Saya tak nafi bahawa uh, golongan kaya telah membantu untuk e bangunkan ekonomi negara, tetapi kita tidak mahu golongan kaya uh, terlibat dalam ekonomi gelap. Hmm. Uh, kita tidak mahu golongan kaya lari cukai dan sebagainya. Itu saya kira yang dimasukkan oleh Perdana Menteri dan kita berharap agar ya cukai-cukai ini uh, terus di diperolehi daripada mereka sebagai contoh pada tahun depan uh, corporate tax uh, 106 bilion uh -huh. 106.4 bilion uh, individual income tax 42.4 bilion kemudian uh, kita ada petroleum hujung kita ada petroleum itu 21.7 bilion jadi cukai langsung tu kita kita perolehi SST 358 bilion. Uh, tetapi kalau GST terus dilaksanakan, saya kira ia double lah. Kalau RM35 uh, GST uh, boleh dapat RM70 uh, bilion. Kalau dilaksana secara berterusan daripada 2015 hari itu. Uh, tetapi kita hilang 35 bilion lah untuk rakyat hmm. yang boleh digunakan uh, untuk pembangunan dan bantuan rakyat. Itu anggaran saya secara kasar lah. Uh, jadi kita harap kita akan terus menjadi pembayar cukai yang baik dan kemudian boleh kembalikan wang itu kepada rakyat. Datuk apabila Datuk cakap tentang corporate tax dan individual tax tu barangkali yang tergambar dalam pemikiran kita adalah bagaimana syarikat-syarikat ini membayar cukai lebih tinggi berbanding yang dikutip daripada rakyat yang lebih ramai daripada syarikat. Hmm. Mereka hanya menyumbangkan sejumlah kecil cukai kepada kerajaan. Dalam bentuk cukai pendapatan. Cukai pendapatan uh, lebih ramai rakyat tetapi bilangannya lebih kecil daripada cukai korporat yang dikutip oleh syarikat-syarikat. Yang dikutip yeah. dari syarikat-syarikat. Ini menunjukkan gaji pe pekerja yang masih lagi relatif rendah. Mm -hmm. uh, adakah uh, dasar gaji progresif yang juga kerajaan uh, cadangkan itu masih lagi belum uh, disambut oleh syarikat-syarikat kerana mereka tidak mahu berkongsi keuntungan sehingga gaji pekerja masih rendah? itu masih lagi dalam peringkat uh, uh, kajian teliti dan kita telah mengumumkan uh, tentang uh, gaji progresif ya uh, itu pelaksanaannya uh, ditangguhkan dulu kemudian kajian mengenai gaji penjawat awam pun uh, kita belum ada muktamadnya sementara itu pada tahun depan penjawat awam akan dapat 2000 ringgit pesara akan dapat seribu uh, ringgit jusa jawatan utama sektor awam akan dapat seribu ringgit itu untuk manfaat 1.6 juta uh, penjawat awam dan 900 ribu pesara ya. uh, dan kemudian uh, tentunya dia menjadi spin off yang amat penting kepada ekonomi kerana satu ringgit yang dibelanjakan itu boleh memberikan uh, efeknya, kesannya gandaannya 5 kali misalnya dan ini menyebabkan ekonomi kita akan lebih lebih baik uh, jangkaannya pada masa depan pada tahun depan uh, kerana mereka memiliki wang yang lebih di tangan untuk dibelanjakan. Uh, jadi uh, harapan kita ialah uh, segala apa yang nak dilakukan pada tahun depan ini uh, akan menyebabkan ekonomi kita akan berkembang walaupun keadaan ekonomi di luar sana tidak pernah stabil sebenarnya tiap-tiap tahun saya melihat tak, tidak ada kesabilan ekonomi di luar uh, tetapi kita mesti mengukuhkan keadaan ekonomi dalaman kita baik Dato, mungkin salah satu yang pendekatan yang digunakan oleh kementerian adalah pendekatan seluruh Malaysia ataupun whole of nation approach yeah. yang dilaksanakan oleh kementerian keuangan khususnya uh, bagaimana di peringkat kementerian untuk menyampaikan komunikasi ini kepada seluruh rakyat di segenap lapisan agar mengangkat perjuangan untuk mereformasikan ekonomi ini disambut oleh semua dari peringkat majikannya peringkat syarikatnya penjawat awam sehinggalah kepada rakyat biasa agar semuanya mempunyai satu suara dan satu pemikiran yang sama dengan kerajaan untuk mereformasi ekonomi 26 kementerian kita ada dan menteri-menteri menjawab di parlimen uh, 7 kementerian pada hari isnin 7 kementerian hari selasa 7 kementerian hari rabu pada hari Khamis uh, lagi 7 ke 321 lima kementerian dan akan ditutup oleh uh, menteri Keuangan. pada hari Khamis petang kemungkinan ada pengundian kemungkinanlah ada pengundian ya hmm. uh, saya tak nampak uh, bajet ini akan ditolak kerana ia adalah bajet yang terbesar RM303.8 hmm. uh, bilion ringgit untuk belanja mengurus 90 bilion ringgit untuk belanja pembangunan apabila kita campur ialah 3.93.8 bilion ringgit keseluruhan. Tahun ini bajet kita 388.1, tahun depan 393.8. Jadi uh, segala uh, perkara ini saya yakin bajet akan diluluskan peringkat dasar uh, oleh Parlimen uh, hari Khamis ini. Uh, satu lagi selepas hari Khamis pada minggu hadapan setiap kementerian akan diteliti Uh, baris demi baris ya. Yeah. Uh, kementerian itu katalah satu kementerian, kementerian pendidikan. Uh, kementerian paling banyak dapat 58, tak silap saya bilion, Kementerian Kesihatan 42 bilion. Uh, mereka akan ditanya satu persatu. Ini pembinaan hospital ni kat mana? Uh, kenapa hospital ni begitu begini misalnya? Sekolah 26 buah sekolah. Apa senarai 26 buah sekolah yang nak dibina ni? Kenapa tempat saya tak ada tak ada tak ada sekolah baru. Kenapa tempat mereka itu ada sekolah baru? Ya. Sebagai contoh, saya juga nak minta satu sekolah baru di kawasan saya. Tapi saya terpaksa beralah kerana kawasan yang padat penduduknya kurang sekolah dan memerlukan sekolah. Hmm. Jadi kita serahkan kepada mereka dululah. Kawasan-kawasan bandar Johor Bahru dan sebagainya ada dua buah sekolah baru daripada 26 itu. Uh, jadi ini yang akan berlaku. Kemudian kita akan bawa ke Dewan Negara Maka bolehlah dibelanjakan pada satu bulan satu Untuk anak-anak sekolah pada bulan Januari Semuanya akan dapat RM150 Ini bantuan awal persekolahan kita berikan Tak kira dia M40, T20, B40 dapat belaka Anak sekolah kalau ada seorang RM150, dua orang dah 300 Tiga orang RM450, begitulah Uh, ...usaha kita membantu rakyat. Mungkin sebagai penutup, bagi memastikan dokumen Belanjawan 2024 ini... ...bukan sekadar di atas kertas dan untuk melaksanakan eksekusi itu... ...barangkali itu yang paling mencabar. Bagaimana untuk memastikan... ...agar setiap perkataan yang ditulis dalam Belanjawan 2024 itu... ...dapat dilaksanakan dan manfaatnya sampai kepada rakyat terbanyak? Ini buku tinjauan fiskal, uh, tebal dalamnya, ada macam-macam... ...tinjauan fiskal. Kemudian kita sudah uh, adakan raun undang-undang keuangan awam dan tanggungjawab fiskal uh, satu pertanggungjawaban akta baru untuk memastikan Kementerian keuangan bertanggungjawab kepada parlimen ya itu satu perkara yang bersejarah uh, diluluskan pada hari Rabu hari Kamis, 11 hari bulan, hari, hari Jumaat kita ada pilihan apa ni uh, pembentangan bajet yang ini tinjauan ekonomi pada tahun 2024 ini tinjauan daripada pelbagai pihak yang kita rangkumkan dalam buku-bukunya. Saya hanya membawa dua buku. Ada lagi dua buku. Satu tu cukup tebal. Yang saya sebut tadi belanjawan mengikut kementerian atas tajuk-tajuk uh, projek-projek dan sebagainya yang mengikut kementerian, 26 kementerian. Satu lagi dalam bahasa Inggeris, uh, Economic Outlook um, tentang negara kita. Jadi, uh, bagaimana kepertanggungjawaban itu? Pertama, kita akan melaporkan di Dewan Rakyat laporan setengah tahun pencapaian. Hmm. Yang ini tak pernah dibuat, Azim. Hmm. Tak pernah dibuat. Baru-baru ini kita buat. Hmm. Tapi oleh kerana akta itu belum lulus, kita hanya letak di www.mof.gov.my. Jadi, so, saudara semua ingin menonton lebih lanjut tentang bajet, lihat www.mof.gov.my Ministry of Finance, Government Malaysia. Itu portal kita yang menceritakan. Buku ni pun ada uh, secara online ya. Uh, buku yang tebal tadi pun ada secara online. Boleh lihat pada siapa yang berminat untuk mengetahui lebih lanjut tentang apa yang saya sebut tadi. Dan satu lagi, um, oleh kerana kita ada uh, pertanggungjawaban untuk melaporkan uh, setakat mana setengah tahun pencapaian bajet tentunya kementerian-kementerian akan sentiasa dipantau dan ditanya dan diminta laporan-laporan katalah nak buat 26 buah sekolah sepatutnya 13 buah sekolah ataupun 26 26 itu pada bulan Jun telah take off sebahagian daripadanya ya kalau tidak kita tidak akan dapat mencapai hasrat bajet ini baik terima kasih datuk atas penjelasan yang cukup eh uh, lebar dan uh, menarik tentang apa yang kita harapkan daripada outcome daripada belanjawan 2024 yang baru sahaja dibentangkan uh, pada 13 Oktober lalu oleh Perdana Menteri, Merangkap Berangkat Menteri Kewangan, kita mengharapkan agar dokumen belanjawan 2024 ini tidak sekadar di kertas ataupun di dalam buku tetapi sebaliknya ia terjemahkan untuk menjamin manfaat dan uh, Hazir, faedah eh. rakyat. Ya, yeah, Datuk ada 344 slide. Okey. Yang saya sebut tadi beberapa slide je. Okey, baik. Aa, kita perlu 3 jam. Okey. <laughs> Tapi InsyaAllah. aku nak mendengar 3 jam bukan eh. Apa kita Aa. boleh masuk mof.gov.my. Um, ya, di situ Aa. ada segala 344 uh, apa yang dipanggil sebagai pengumuman-pengumuman uh, bajet ni. Uh, baik, bolehlah saya. dilihat dan uh, boleh diteliti uh, untuk tujuan pemahaman kita tentang belanjawan negara. Bukan saja untuk tujuan pemahaman, sahaja kita juga akan melihat slide-slide uh, yang Datuk sebutkan yeah. sebentar tadi untuk kita memantau apakah uh, hasilnya yang telah pun kerajaan capai setengah tahun sehinggalah menuju kepada sebelum kita membentang belanjawan yang baru pada tahun yang hadapan. Yeah. Sehingga itu saudara kita mengharapkan terbaik untuk uh, perkembangan negara kita, sehingga kita. Berjumpa lagi dalam sesi podcast yang akan datang. Terima kasih saya ucapkan kepada uh, yang berhormat Datuk Seri Ahmad Maslan atas perkembangan uh, perkongsian yang sebentar tadi. Sehingga kita berjumpa lagi dalam sesi bukaan akan datang. Saya Hazir Osman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.